Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wa iktafa bi atharihi wa da'a bi da'watihi wa istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini kita dapat bertemu untuk sama-sama meneruskan pengajian Tazkiyatun Nafs, iaitu pada membahaskan kitab Ighathatul Lahfan fi Masayidi Syaitan, menyelamatkan hati daripada tipu daya syaitan, karangan Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala. Baik, jadi kita akan sambung perbahasan iaitulah apa yang dikemukakan oleh muallif rahimahullahu ta'ala, itulah beberapa riwayat hadis berkaitan dengan doa kepada si mayit, yakni mereka yang sudah meninggal dunia. Baik, berikutnya riwayat yang dikemukakan oleh Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, iaitulah dalam Sunan Abi Dawud daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza shallaitum 'alal mayyiti fa akhlisu lahu ad-du'a." Apabila kalian salat kepada si mati, maka hendaklah kalian mengikhlaskan baginya doa, memurnikan baginya doa. Jadi hadis ini menunjukkan kepada kita tujuan utama solat jenazah adalah dalam rangka untuk menegakkan doa, yakni doa kepada si mati. Itu. Sebab itu Nabi kata, "Idza shallaitum 'alal mayyiti fa akhlisu lahu ad-du'a." Maknanya bila kita salat jenazah, salat ke atas si mayit, maka hendaklah kita murnikan, ikhlaskan baginya doa. Wa qalat Aisyah wa Anas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkata Aisyah dan Anas, yakni daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min mayyitin yusalli alaihi ummatun minal muslimin yablughuna mi'atan kulluhum yashfa'una lahu illa syuffi'u fih." Baik, iaitulah tidak ada seorang pun mayit yang disalatkan ke atasnya oleh satu ummah, yakni kaum, ummatun, yakni satu umat, yakni satu golongan kaum muslimin yang jumlahnya mencapai 100 orang. Yablughuna mi'ata kulluhum yashfa'una lahu, dan seluruhnya meminta dan memohon syafaat untuknya, illa syuffi'u fih, melainkan permohonan syafaat itu tentu akan diterima. Hadis itu hadis riwayat Imam Muslim, hadis Abu Hurairah dan Anas. Aisyah dan Anas. "Ma min mayyitin yusalli alaihi ummatun minal muslimin yablughuna mi'atan." Yablughuna mi'atan kulluhum yashfa'una lah illa syuffi'u fih. Tidak ada seorang yang meninggal dunia, mayit, si mati, yang disolatkan oleh kaum muslimin yang jumlahnya mencapai 100 orang, dan 100 orang itu meminta syafaat. Yashfa'una lahu maknanya memohon kepada Allah agar diberikan syafaat, yakni pertolongan. Memohon, yakni syafaat sini, yashfa'una lahu maknanya memohon pertolongan kepada Allah.
Meminta syafaat maknanya memohon pertolongan kepada Allah untuknya, untuk si mayit. Illa syufi'u fih, melainkan permohonan itu pasti diterima. Syafaat itu pasti diterima. Permohonan. Syafaat dalam maksud ini adalah syafaat yang bermaksud umum. Syafaat maknanya di sini bermaksud pertolongan. Bukan syafaat yang kita bincangkan dalam perbahasan akidah. Syafaat yang khusus iaitu yang diberikan Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat, iaitu kepada orang-orang beriman, orang saleh, malaikat dan juga nabi-nabi dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada syafaat yang lebih khusus yang disebut syafaatul uzma, disebut maqam al-mahmud. Itu perbahasan dia lain. Yang ni maksud syafaat kat sini maknanya meminta pertolongan, memohon pertolongan kepada Allah. Sebab tu dalam hadis ni Nabi kata yashfa'una lahu. Ma min mayyitin yusalli alaihi ummatun minal muslimin yablughuna mi'atan. Yakni bilangan mereka adalah 100 orang. Kulluhum yashfa'una lahu. Kesemua mereka memohon pertolongan, apa dia kita kata, meminta syafaat untuknya. Kita tengok dalam syarah hadis disebut apa dimaksudkan dengan yashfa'una lahu tu, supaya kita lebih tepat pemahaman kita. Dalam syarah Sahih Muslim Al-Minhaj disebutkan oleh Imam An-Nawawi rahimahullahu taala, yashfa'una lahu maknanya dikatakan di sini baik. Kita sini dengan lisailina sa'alu an dzalika. Sa'ilin sa'alu an dzalika fa ajaba kullu wahidin minhum an su'alihi. Maknanya permohonan. Permohonan. Yakni permintaan permohonan di pertolongan, kan? Itu maksud syafaat. Dan ada riwayat yang lain disebutkan apa, syarat 100 orang tu. Ada juga riwayat yang kata 3 saf, salah satu sufuf. 3 saf. Maknanya bilangan mereka yang salat kepadanya itu 3 saf. Dalam riwayat Imam Muslim datang dengan 100 orang. Dalam riwayat yang lain disebutkan 40 orang, arba'una rajulan. Dan syarat yang ini yang maksimum, 100 ni maksimum, minimum 40 orang. Dan lagi khusus dalam sebahagian riwayat disebut la yusyrikuna Allah la yusyrikuna billahi syai'a. Maknanya 40 orang atau 100 orang itu tidak mensyirikkan Allah. Yakni jumlah kaum muslimin yang salat kepada si mati itu, mereka itu semua tidak mensyirikkan Allah. Maknanya semuanya ahli tauhid. Barulah permintaan ataupun permohonan syafaat itu diberikan. Di sini. Baik, kita tengok riwayat yang berikutnya. So ini riwayat pertama ni maknanya 100 orang. 100 orang. Seratus orang kaum muslimin. Dan tidak ada qaid, maknanya di umum. Syarat dia orang Islam. Tidak ada seorang yang meninggal dunia kemudian disolatkan baginya, yakni jenazahnya itu disolatkan oleh 100 kaum muslimin. Kulluhum yashfa'una lahu, maknanya semua mereka itu yas'aluna Allah
lahu asy-syafa'ah. Semua mereka itu memohon kepada Allah agar si mati itu mendapat syafaat, mendapat pertolongan Allah. Illa syuffi'u fih, maknanya melainkan pasti si mati itu akan diberikan syafaat padanya. Syuffi'u fih. Itu fadilat lah. Maknanya syaratnya 100 orang Islam. Susah tu nak dapat hari ni. Kecuali kalau memang ramai lah. Memang 100, memang dapat 100 tu alhamdulillah. Tapi kita akan tengok nanti dalam riwayat lain akan datang riwayat yang sebut 40 orang. Okay, kita dengar 100 tu macam very huge . So many people maknanya ramai ni 100 tu. Kita bukanlah orang yang terkenal sangat. Kalau kita ni orang panggil berkhidmat pada masyarakat ke, kita ni ada ketua kampung ke, ketua imam masjid ke, lain cerita lah kan, ramai orang. Boleh jadi ramai, boleh jadi tak ramai. Sekarang ni dia subjektif benda tu. 100 orang pertama. Tapi ala kulli hal syarat dia orang Islam. Sebab Nabi kata ummatun minal muslimin yablughuna mi'atan kulluhum yashfa'una lahu. Maknanya ini riwayat dalam riwayat Imam Muslim. Baik. Riwayat yang kedua, riwayat Ibnu Abbas. Kita tengok satu-satu riwayat Ibnu Qayyim bawa. Wa 'an Ibni Abbas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min rajulin muslimin yamutu fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yusyrikuna billahi syai'an illa syafa'ahumullahu fi, rawahu Muslim. Ini juga dalam riwayat Imam Muslim juga. Yang ni riwayat Ibnu Abbas. Tadi riwayat Anas dengan Aisyah. Baik, riwayat Ibnu Abbas. Kata Ibnu Abbas, aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada seorang lelaki di kalangan kaum muslimin, di kalangan seorang muslim, maknanya lelaki ataupun perempuan, yamutu, yang meninggal dunia, mati, fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan, lalu berdirilah di hadapan jenazahnya itu 40 orang lelaki, la yusyrikuna billahi syai'an, yang tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu apa pun, illa syafa'ahumullahu fi, melainkan pasti Allah akan memberikan syafaat kepada mereka, ataupun Allah akan memberikan memakbulkan doa permohonan syafaat mereka itu yang dipohonkan mereka kepada si mati tadi, fihi, padanya. Illa syafa'ahumullahu fi, melainkan pasti Allah akan memakbulkan, mustajabkan permohonan syafaat, permintaan syafaat mereka kepada si mati. Illa syafa'ahumullahu fi. Jadi dalam riwayat yang Ibnu Abbas ini 40 orang. Lega sikit lah. Lega sikit pasal tak gaduh lah kita. Maknanya 40 orang tu minimum. Minimum. Kan? Minimum. Dalam sebahagian riwayat lain, kalau kita buka dalam Al-Minhaj syarah Sahih Muslim, tak disebutkan bilangan, disebut 3 saf. 3 saf. Thalathata sufuf. Thalathata sufuf, maknanya 3 saf. Maknanya dia tak Nabi SAW tak tetapkan bilangan. Jadi mana satu yang tepat? Jawapannya adalah dihimpunkan semua riwayat. Maknanya kita kata yang 100 tu maksimum, kan? Dan yang 40 tu minimum. Ataupun 3 saf itu minimum. Ataupun sebenarnya tidak ada kita kata tidak ada penetapan yang pasti.
Itu kan. Kerana Nabi SAW bukan nak sampaikan kepada kita bilangan tu. Tapi Nabi SAW nak sampaikan kepada kita tentang tujuan kita kata apa? Tujuan solat jenazah. Sebab itu imam-imam di kalangan imam ahlul hadis, imam-imam ahlul hadis, mereka meletakkan hadis itu di dalam Kitabul Janaiz, dalam bab solat jenazah. Imam An-Nawawi meletakkan dalam tabwib-nya terhadap Sahih Muslim, meletakkan bab man shalla alaihi arba'una syufi'u fih, menunjukkan bahawasanya memang mereka yang syaratnya mereka yang 40 orang itu mereka tidak mensyirikkan Allah. Syarat dia. Maknanya baru boleh bagi syafaat, baru boleh minta maknanya Allah Ta'ala bagi syafaat. Permohonan syafaat mereka, pertolongan yang mereka mohon daripada Allah untuk diberikan kepada si mati itu akan dimustajabkan dengan syarat mereka yang solat jenazah kepada si mati itu, mereka itu mentauhidkan Allah dan tidak mensyirikkan Allah. Ini jelas dalam riwayat Ibn Abbas. Dalam riwayat yang anda kata 3 saf tu, salah satu sufuf minal muslimin, itu riwayat Malik ibn Hubairah. Nampak? Sebab itu Imam An-Nawawi rahimahullah kata, hadhihi al-ahadith fiha dalalatun ala istihbabi takthiri jama'atil janazah ويطلب بلوغهم إلى هذا العدد الذي يكون من موجبات الفوز. Hadis-hadis ini padanya terdapat dalalah, petunjuk yang menunjukkan bahawasanya digalakkan untuk meramaikan jemaah yang solat jenazah, solat untuk jenazah, dan berusaha untuk memperbanyakkan bilangan mereka itu sampai bilangan yang maksimum yang Nabi bagi tahu. Maksudnya al-adad allazi yakunu min mujibati yang menjadi asbab untuk mendapat kejayaan. Dan dikatakan maksudnya syafi'ina fih, yang memberi syafaat ni, yang yashfa'una lahu ni, yang memohon syafaat atau yang memberi syafaat, dia boleh dua lah. Maknanya apa maksud memberi syafaat? Yashfa'una lahu dalam riwayat Aisyah dengan Anas, maknanya kita yang pergi solat, kita solat jenazah ni, kita doakan untuk si mati. Jadi bila kita doakan untuk si mati, kita telah memberi syafaat, pertolongan. Itu maksud dia. Itu maksud dia. Dan terangkum di dalamnya syafaat pertolongan Allah. Itu sudah pasti pertolongan Allah untuknya. Dan termasuk syafaat-syafaat yang lain, pertolongan malaikat, pertolongan orang-orang beriman di akhirat nanti, pertolongan Nabi, syafaat Nabi lah. Baik. Sebab itu Imam Nawawi kata, syafi'ina fih ay mukhlisina lahu ad-du'a sa'idina lahu al-maghfirah. Maksud syafaat di sini, maknanya orang yang masih hidup boleh memberi syafaat kepada orang yang sudah mati. Apa bentuk syafaat yang orang masih hidup boleh bagi? Doa itu. Mukhlisina lahu ad-du'a. Mereka memurnikan, mengikhlaskan doa untuk si mati. Sebab tu Imam Ibn Al-Qayyim bawa riwayat Abu Dawud yang pertama ni, idza sallaitum 'alal mayyiti fa akhlisu lahu du'a. Tengok fiqh Ibn Al-Qayyim. Ulama ni makin mereka menguasai hadis, makin mereka menguasai athar, makin tepat pemahaman mereka. Kita kena faham, semakin seseorang alim itu menguasai Al-Quran, menguasai hadis, athar, dan juga riwayat-riwayat yang berbeza yang saling mentafsir antara satu sama lain, maka semakin mantaplah pemahaman dia.
semakin jitu pemahaman dia. Makna kata, semakin orang jahil tentang Quran, tentang sunnah, tentang athar, semakin dia tak tahu apa. Kan? Semakin tak tahu apa. Walaupun dia sedap ceramah, walaupun dia ceramah tu sedap, hebat, tapi dia jahil tentang riwayat-riwayat, dia tak dianggap alim. Tapi masyarakat kita hari ini bila tengok mendengar ceramah yang sedap, maka itulah dinilai orang itu alim sebab ceramah dia sedap. Sebab ceramah dia boleh melunakkan jiwa, hati dan sebagainya. Itu semata-mata. Tak, itu bukan satu-satunya neraca untuk kita nak menilai kan keilmuan seseorang. Dilihat pada penguasaan dia, pada athar, pada riwayat. Sama macam Quran lah, tafsir. Kan, kalau dia tak tahu ayat Al-Quran, ayat yang sama, ayat yang mutasyabih, ayat yang sama macam ayat yang ini, macam mana dia nak tafsir Quran? Dan dia tak tahu pula ayat mana yang mansuh, ayat mana yang nasikh, mana yang mansuh, ayat mana yang macam mana dia nak buat kesimpulan, dia tak boleh. Baik. Jadi di sini kalau kita tengok, kita comparekan dengan apa yang Imam An-Nawawi rahimahullah sebut dalam Al-Minhaj, itulah maknanya asy-syafi'in lahu au syafi'ina fi mukhlisina lahu du'a sa'ilina lahu al-maghfirah. Maksud orang yang hidup bagi syafaat dekat orang yang meninggal dunia itu maknanya mereka doa. Mereka memohon doa kepada Allah, mengikhlaskan doa mereka kepada si mati, memohon kepada Allah bagi si mati itu keampunan. Memohon keampunan. Sa'ilina lahul maghfirah. Itu maksud dia. Baik. Jadi mesti syarat yang pertama dia mesti apa dia? Orang Islam. Tak kira berapa bilangannya, yang maksimum 100, minimum 40 orang. Atau 3 saf. Tak kira bilangan dia. Sebab base pada riwayat-riwayat yang berbeza. Malik bin Hubairah riwayatkan dengan ma min mayyitin yamutu fayusalli alaihi thalathatu sufuf minal muslimin. Itu riwayat Malik bin Hubairah. Maknanya 3 saf. Kalau 3 saf, ada 3 saf, tak kira berapa bilangan, semua yang 3 saf tu semua Islam, mentauhidkan Allah, tidak mensyirikkan Allah, maknanya akan dimustajabkan doa mereka, permintaan mereka, syafaat yang mereka berikan. Macam mana kita nak combine hadis-hadis ni, riwayat-riwayat ni? Baik, Imam An-Nawawi kata yang dalalah yang ditunjukkan oleh hadis ini adalah galakan istihbab untuk kita meramaikan jemaah untuk solat jenazah jika mampu. Ramaikan. Sebab itu untuk meramaikan maknanya adalah diberikan, sebab itu disunnahkan untuk diiklankan kematian. Diiklankan kematian. Dikhabarkan tentang kematian. Supaya mendapat perkhabaran kematian fulan dan alan itu oleh orang-orang Islam yang akan solatkan dia. Dan tidak kira bilangan. Tetapi yang disunnahkan adalah meramaikan solat jenazah. Baik. Jika 100 orang itu ada bercampur, ada orang yang mungkin ada tauhid, ada syirik, apa yang kita boleh faham? Maknanya, sebab itu bila digalakkan istihbab takthir jama'atil janazah, maknanya bila ramai, makin akan tertutup ruang-ruang, kita kata, kelompongan. Tapi kita balik pada asal orang Islam tak mensyirikkan Allah.
Kita balik pada husnul zan kepada orang Islam, sangka baik kita kepada orang Islam. Asal orang Islam dia tak mensyirikkan Allah. Jadi tak ada isu. Siapa yang main solat jenazah fulan dan alan, jenazah kita nanti, kita harapkan kebaikan dan dia mentauhidkan Allah. Tetapi katakan menjadi masalahnya apabila bercampurnya antara hak dan batil, apabila tersebarnya kesyirikan pada sesetengah negeri, setengah tempat, maknanya bila ada 100 orang itu ataupun lebih, maknanya tetap akan cover lah. Sebab itu Nawawi rahimahullah kata istihbab takfir jama'ati janazah wa yatlubu bulughahum ila hadzal adad alladhi yakunu min mujibatil fawz. Sebab kita nak dapatkan jaminan untuk diberikan, dimustajabkan permohonan dan permintaan doa dan syafaat yang diberikan oleh orang yang masih hidup itu, orang Islam yang masih hidup yang mendoakan kepada saudaranya yang sudah meninggal dunia, maka kita kena ramaikan. Asal orang Islam semua tauhid. Kecuali bila datangnya zaman-zaman yang tertentu, macam zaman kita sekarang ni, ada yang macam-macam jenis orang. Ada orang buat syirik, orang Islam yang buat syirik ada syirik asghar ke, syirik akbar pun ada. Jadi bila dah ada ramai, maknanya akan tertutup lah. Dia bukan bermaksud semua tu mesti kena mentauhidkan Allah, tetapi apa kita kata, bilangan mereka yang mendoakan itu adalah cukup. Bilangan mereka, dan kita sebagai orang Islam, maknanya kita sangka baik dengan orang Islam yang lain dia yang datang solat jenazah kepada kita, orang Islam juga, yang tidak ditohmah agama mereka, yang terpelihara maruah dan kehormatan mereka, dan mereka itu ahli tauhid, dan kita katakan tak payah kita fikirlah. Maknanya dah bila ada orang solat jenazah, semua yang solat jenazah tu orang Islam lah. Tetapi kenapa Nabi SAW, ini kita kena fikirkan juga, kenapa Nabi SAW dalam riwayat Ibn Abbas, Nabi kata fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yusyrikuna billahi syai'an. Nabi syaratkan juga 40 orang lelaki, 40 orang Islam yang tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu apa pun. Maknanya Nabi SAW nak isyaratkan kepada kita akan ada naqid, maknanya lawan dia. Maknanya boleh tak berlaku orang yang solat jenazah tu buat syirik? Boleh. Sebab tu Nabi syaratkan sini, yang tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu apa pun. Tidak mensyirikkan dengan Allah sesuatu apa pun. Makna syarat tauhid tu. Penting tauhid. Nak mati pun, orang yang nak solat untuk kita pun kena ada tauhid. Sebab apa? Sebab tauhid aslul ibadah. Tauhid, kita kata al-ibadah la yuqbal illa bitauhid. Ibadat itu tidak diterima melainkan dengan tauhid. Doa dan permohonan kita tidak akan diterima melainkan dengan tauhid. Syafaat yang kita berikan kepada si mati tidak akan diterima oleh Allah melainkan dengan tauhid. Sebab itu Nabi kata la yusyrikuna billahi syai'an. Ni kita kena perhati betul-betul. Jangan kita ambil satu riwayat saja, kita abaikan riwayat ini. Kita ambil riwayat yang pertama, riwayat Aisyah dengan Anas, kita kata tak apa. Siapa saja yang solat, orang Islam, ya itu asal. Orang Islam tak buat syirik. Betul dah. Tetapi dalam situasi kita di akhir zaman, sebab kita pun bincang ni tentang Ighathatul Lahfan, kita pun masih lagi bincang tentang kesyirikan yang berlaku pada orang yang hulu, orang yang taksub terhadap kubur, orang yang fanatik terhadap kuburan, dan sudah tentulah ada kaitan yang jelas dengan riwayat yang dibawa oleh Imam Ibn Qayyim ini. Maknanya kita tak boleh abaikan. Sebab riwayat ni Ibn Abbas kan, riwayat Ibn Abbas.
La yusyrikuna billahi syai'an. Mesti orang itu dia tidak mensyirikkan Allah dengan sesuatu. Maknanya kita ni kalau boleh kita wasiatlah orang yang nak solat jenazah kita ni, kita wasiat. Kalau kita serahkan kepada masjid, tidak menjadi masalah. Tapi lebih baik kita mewasiatkan kepada orang yang mula-mula sekali kaum kerabat kita, kemudian rakan-rakan kita, sahabat-sahabat kita yang terdekat, dalam konteks kita sebagai orang yang berada di dalam lingkungan mereka yang menuntut ilmu, mereka yang cintakan ilmu, maka tidak menjadi masalah bila kita wasiatkan kepada jemaah kita yang kita kenal dan kita tahu bahawasanya mereka itu beriltizam dengan tauhid. Tak menjadi masalah base pada hadis ini. Tapi kalau kita nak ambil asal orang Islam itu semua tauhid, pun tak jadi masalah. Maknanya kita wasiat, kita tak perlu wasiatkan secara spesifik. Kita katakan tak apa, maknanya diserahkan pengurusan jenazah itu kepada pihak masjid, tidak menjadi masalah. Tetapi jika kita benar-benar nak jaga, benar-benar kita nak betul-betul nak menjaga, dan kalau ada qarinah, maknanya petunjuk-petunjuk menunjukkan adanya berlaku kebobrokan ataupun kerosakan di sebahagian masjid. Ada kan orang yang pergi masjid yang buat syirik pun ada. Bukan semualah, tapi ada. Situasi orang tu tak sama, berbeza-beza. Tempat-tempat tertentu, masjid yang dikuasai ahli bid'ah tu pula ada yang tahapnya sampai tahap telah kita kata melampaui batasan tauhid itu. Boleh jadi tak? Boleh jadi. Dan asar-asar pun sangat banyak, hadis pun ada. Antaranya dalam Al-Mustadrak oleh Al-Imam Al-Hakim yang menyebutkan tentang akan datang zaman yang mana tiada di dalam masjid itu orang yang beriman. Itu hadis itu sahih. Maknanya apa? Kata para ulama, masjid dikuasai oleh orang-orang yang hanya berkepentingan dunia, ataupun mereka yang tidak beriman. Kerana dalam riwayat tersebut disebutkan apa? Cek balik riwayat tu. Riwayat tak salah dalam Mustadrak Imam Al-Hakim. Sekejap kita cek riwayat tu. Riwayat dia dalam Mushkilul Athar oleh Imam At-Tahawi. Baik. Dan juga dalam tak salah dalam Al-Mustadrak. Ya. An Abdullah bin Umar, an Abdullah bin Amr bin Al-As. Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhu katanya, la ya'tiyanna 'alan nasi zamanun yajtami'una fil masajidi wa laysa fihim mu'min. Subhanallah. Benar-benar akan datang kepada manusia satu zaman berhimpunnya manusia di dalam masjid-masjid dan tidak ada di antara mereka itu yang beriman. Na'udzubillah min dzalik. Na'udzubillah min dzalik. Dalam riwayat Al-Hakim, mauquf. Hadis ni mauquf kepada Abdullah bin Amr. Tapi hukum dia marfu' sebab dia cerita tentang akhir zaman.
Dia tak boleh buat pandai-pandai kan. Sahabat tak pandai-pandai. So maknanya dia dapat daripada Nabi SAW. Ya'ti 'alan nas zamanun yajtami'una fil masajid laisa fihim mu'min. Akan datang satu zaman kepada manusia, kaum yang berhimpun di masjid, maknanya solat di masjid-masjid, laisa fihim mu'min, tidak ada di kalangan mereka itu yang beriman. Ini akhir zaman lah. Kita ni di akhir zaman, tapi kita tak boleh lah nak ambil hadis ni kita nak letakkan pada semua keadaan, ataupun kita nak pergi tuduh masjid-masjid dekat kampung kita ke, masjid dekat daerah kita ke, nak tuduh semua. Tak boleh. Bahaya. Tak boleh macam itulah. Dalam riwayat lain, tapi riwayat ni dia menggerunkan kita. Kita nak kata tak ada, tak berani. Kita nak kata ada pun tak berani. Pertengahan lah. Khairul umur awsatuha. Kita sebaik-baiknya kita beriman dengan hadis ini. Itu yang wajib. Bila dia dah sahih, kita beriman. Dan dia berlaku di akhir zaman, tetapi kita tak boleh nak ta'in. Ta'in ni maknanya kita nak spesifikkan, ni masjid ni sekian. Tak boleh. Kerana dia akan menjadi fitnah. Kan? Jadi sekarang ni kita kena galakkan orang pergi masjid lah. Bukan takutkan orang untuk tak pergi masjid. Galakkan orang pergi masjid. Cuma ada kes-kes yang terpencil. Mungkin ada orang yang masjid itu dikuasai oleh ahli batil. Tapi kita alhamdulillah syukurlah, masjid kita ni tidaklah kata perfect kan, tapi taklah sampai dikuasai oleh ahli batil ataupun ahlul bid'ah wal ahwa, bid'ah yang sampai mukaffarah, bid'ah yang boleh jatuh kufur dan sebagainya. Mungkin ada, tetapi kita tak bolehlah nak ta'mim. Dalam riwayat lain dengan lafaz yang berbeza, la ya'tiyanna 'alan nas zamanun yajtami'una fil masajid wa yusallun wa ma fihim mu'minun wa idza akalu riba wa syaraful bina. Ini dahsyat. Ini riwayat daripada lafaz Abdullah bin Amr bin Asgha daripada jalur Mujahid. Akan datang zaman pada manusia, satu zaman berhimpunnya manusia di masjid-masjid dan mereka solat, dan tidak ada di kalangan mereka itu yang beriman. Wa idza akalu riba wa syarrafu al-bina. Apabila mereka memakan riba dan mereka berbangga-bangga dengan binaan. Syarraful bina. Nak kata, hadis-hadis ni gerun. Kita nak baca satu riwayat ni pun sebenarnya takut. Dalam riwayat lain disebutkan, la ya'tiyanna 'alan nas zamanun yajtami'una fil masajid wa yusalluna wa ma fihim mu'min. Akan datang pada manusia satu zaman berhimpunnya manusia di masjid-masjid dan mereka solat, dan tidak ada di kalangan mereka itu yang beriman. Qila ya Rasulullah wa mata dhalik. Dalam satu riwayat lain disebutkan, ditanya, sahabat tanya. Yang ni dalam riwayat Ibnu Abi Syaibah Musannaf. Maknanya ada pertanyaan sahabat. Sahabat tanya, bila berlaku hal tersebut wahai Rasulullah? Kata Nabi SAW, "Idza akalu riba wa syarraful bina wa la yazal qaul la ilaha illallah yaruddu 'anil ibad sakhat Allah hatta idza ma yubalu ma ruzi'a min dinihim idza salimat lahum dunyahum fa idza qalu la ilaha illallah qala Allah azza wa jalla kadzabtum lastum biha bisadiqin." Bila berlaku zaman tersebut, iaitu apabila manusia mula makan riba. Apabila mereka, yakni orang-orang yang solat itu makan riba. Dan hanya wasyarraful bina, maknanya hanya syarraful bina ni maknanya mereka mencantikkan binaan-binaan, menghiaskan binaan-binaan, termasuk masjid.
Tapi ini sebenarnya memang kena pada zaman kita. Tak boleh nak kata apa. Tak boleh kita nak nafikan. Ini dalailun nubuwah. Wala yazalu qaul la ilaha illallah yaruddu 'anil ibad sakhatallah. Dan sentiasalah kalimah la ilaha illallah itu menolak daripada seorang hamba itu kemurkaan Allah. Maknanya selagi ada tauhid, Allah akan akan tertolaklah kemurkaan Allah, akan terangkatlah kemurkaan Allah. Maknanya ada orang yang bertaubat, orang yang mentauhidkan Allah. Sehinggalah datang zaman yang apabila ada orang yang tidak lagi peduli dengan urusan agama mereka, apabila mereka telah selamat dalam urusan dunia mereka. Maknanya sampailah zaman keadaan itu adalah apabila orang tak pedulilah agama ni. Kita ni tu kita kata tanda-tanda tu dah ada, tapi kita tak boleh nak generalize kan. Sebab dia termasuk dalam alamatus sa'ah. Dia bukan ada apa-apa natijah hukum, tetapi dia lebih pada iman. Dia nak bagi kita tambah keimanan. Hukum yang jelas-jelaslah, riba tu haram jelaslah. Tak ada isu lah. Tapi ada yang di mukhtalafun fih, ada yang diperselisihkan. Contohnya macam binaan masjid, maknanya membuat hiasan di masjid. Itu ada khilaf. Kan? Dia ada berbeza. Riba tu jelaslah haram. Apabila mereka itu sudah sampai, mereka itu ma yubalu ma ruzi'a min dinihim. Apabila mereka itu tidak peduli lagi dengan apa yang menjadi pegangan agama mereka. Ma ruzi'a ni kita katakan apa yang menjadi musibah kepada agama mereka apabila mereka selamat dalam dunia mereka. Maknanya mereka kaya, mereka dapat kemewahan dan sebagainya, mereka tak pedulilah musibah dalam agama. Bila mereka menuturkan la ilaha illallah, maka Allah Azza wa Jalla akan mengatakan kepada mereka, kadzabtum, kamu berdusta. Lastum biha bisadiqin, kamu tidak membenarkan kalimah la ilaha illallah. Ini dalam riwayat Ibnu Abi Syaibah dalam Musannaf dan juga dalam Kitabul Iman. Begitulah juga Al-Firyabi dalam Sifatul Munafiq, At-Tahawi dalam Mushkilul Athar, Al-Ajurri dalam Al-Syari'ah, Al-Hakim dalam Al-Mustadrak. Daripada jalur periwayatan daripada melalui Al-A'mash, daripada Khaythamah, daripada Abdullah bin Amr. Al-Hakim kata sahihul isnad ala syarti syaikhain wa wafaqahu Adz-Dzahabi. Jadi disepakati oleh Adz-Dzahabi. Akan datang zaman manusia itu yang berhimpun di masjid, mereka solat di masjid dan tidak ada seorang di kalangan mereka yang beriman. Tapi yang kalau kita tengok riwayat tu, kita himpunkan semuanya, kita akan dapati riwayat dalam, contohnya dalam As-Sunnah oleh Al-Khallal, riwayat daripada ada tambahan riwayat daripada Sufyan. Ya'ti 'alan nas zamanun la yabqa mu'minun illa lahiqa bisyam. Maknanya ini menunjukkan kepada kita peristiwa ini berlaku pada akhir zaman. Akhir zaman yang mana sampai tidak ada orang beriman dan semua orang beriman akan pergi menuju ke Syam. Itu kalau kita tengok riwayat lain. Tapi riwayat-riwayat tu dia maknanya kita maknanya nak kata apa? Maknanya memang kita tak boleh anggap ini zaman lambat lagi, tak. Sebab benda tanda-tanda tu dah ada. Tanda-tanda tu ada. Kita tengok orang dekat masjid pun tak takutkan Allah. Dekat masjid pun dia pukul orang. Kat masjid pun dia ribah mengumpat. Kat masjid pun dia buat dia meniaga. Dekat masjid pun dia menyebarkan bid'ah, menyebarkan syirik, menyebarkan, masjid pun bergendang, menyanyi, menari. Kita nak kata apa? Itu tanda-tanda yang menunjukkan kepada kita apa yang Nabi SAW
sampaikan itu benar. Boleh tak berlaku kerosakan di masjid? Boleh. Maknanya masjid itu akan berlaku, boleh berlaku korupsi kat masjid, orang masjid pun boleh berlaku korup. Sebab itu kita kena faham dalam konteks macam Imam Ibn Qayyim cerita dekat kita ni, zaman dia tu memang macam tu. Ahlul bid'ah wal ahwa menguasai masjid-masjid. Kita hari ni kita taklah kata, kita nak kata semua masjid-masjid tu dikuasai ahlul bid'ah. Kita tak zalim. Terpalit dengan bid'ah tu mungkin biasa. Tetapi nak kata semua orang di masjid tu semua tak boleh pakai, bahaya. Tak betul. Tak betul. Sehingga ada yang mengkafirkan orang yang menjadi syiah di masjid. Ni bahaya ni. Ini khawarij. Macam disebutkan oleh Syekh Ibrahim Al-Muhaimid dalam kitabnya Al-Qissatul Kamilah. Satu tesis dia berkenaan dengan golongan khawarij ni. Dia ceritakan antara salah seorang pemimpin khawarij, tak salah kumpulan Al-Qaedah, tak ingat dah nama dia. Dia keluarkan fatwa dia. Dia katakan bahawasanya orang-orang yang bekerja melipat sejadah ataupun melipat kapet di masjid-masjid pemerintah itu, semua mereka itu kafir. Na'udzubillah min dzalik. Itu khawarij. Maknanya orang dikafirkan semua. Maknanya orang yang berkhidmat untuk masjid pun kafir. Apa yang tinggal? Tak ada melainkan dia seorang saja Islam. Ini bahaya. Sebab itu riwayat-riwayat tanda-tanda akhir zaman ni kita kena hati-hati. Kita jangan, maknanya kita kena, kalau kita nak sampaikan hadis-hadis macam ni kita kena disclaimer awal-awal. Maknanya tujuannya untuk kita menambahkan keimanan, bukan kita nak ta'mim, kita nak generalize kan sehingga menyebabkan kita bersangka buruk dengan orang di masjid, kita menuduh masjid-masjid sebagai bid'ah ataupun masjid-masjid ni sebagai tak guna dan sebagainya. Bukan itu maksud dia. Kalau tak jadi macam apa, orang yang tak cerdik lah. Cuba tengok, bila baru-baru ni ada, anda pun tak kenal lah, tapi bila orang sebarkan dekat kita 2 orang, mereka kata ustaz dengan ustazah lah, bawa perkataan ulama Ibn Qayyim di luar konteks. Isu apa, minum susu ke, minum susu boleh merabun kan. Kemudian dengan cara penyampaian tu yang tidak, kita kata tidak benar, maknanya tidak, bukan dengan hikmah, cara tu dengan nak menyalahkan orang, kemudian nak menuduh orang, itu tak bagus. Itu bukan akhlak yang mulia. Sebab itu kita kena hati-hati. Hadis-hadis, asar-asar ni sangat banyak. Sebab itu kena diperlukan orang yang mampu untuk himpunkan semua riwayat dan membuat kesimpulan berdasarkan semua riwayat-riwayat itu, dan dia mampu untuk mengambil kesimpulan yang jitu dan tidak memudaratkan, yakni memberi manfaat. Maksud tidak memudaratkan itu adalah tidak menzalimi orang yang tidak sepatutnya kita menyampaikan hadis ataupun athar atau riwayat tersebut. Sebab itu bukan semua hadis sahabat-sahabat sebarkan. Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia kata, hafiztu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wi'a'i. Aku hafal daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 2 bekas, yakni 2 bekas ilmu. Maknanya aku bahagikan satu hadis-hadis yang aku sampaikan dan ada hadis yang aku tak sampaikan. Ada pun hadis yang aku sampaikan, itulah yang aku sampaikan. Tetapi kalau satu hadis lagi, satu bekas lagi kalau aku sampaikan, nescaya leherku akan dikat. Aku akan dibunuh lah. Maknanya kerana ceritakan tentang kezaliman pemerintah dan sebagainya. Sebab itu kita kena
Bila kita mengajar agama ni memang kena hati-hati. Tambah-tambah riwayat-riwayat akhir zaman. Kena hati-hati supaya orang tak salah faham dan orang tidak menggunakan hadis tersebut dengan sewenang-wenangnya untuk menuduh orang lain sebagai kafir ke, untuk menuduh pihak tertentu sebagai tidak benar ke, tidak. Itu tanggungjawab orang yang mengajar agama ni berat. Dia bukan saya syarah kemudian saya tinggalkan, tuan-tuan dan puan-puan buatlah keputusan sendiri. Jadi itu yang jadi masalah bila tak ada integriti, bila tak bertanggungjawab. Akhir sekali orang ambil ceramah kita, orang ambil kita punya kenyataan, orang misleading, orang buat orang salah faham, kita lepas tangan. Itu bukan sikap guru ataupun ahli ilmu ataupun guru ataupun orang yang menyampaikan agama yang sepatutnya. Dia tak tengok apa orang panggil natijah. Yang penting orang dengar. Yang penting orang seronok. Apa yang kita cakap tu macam seakan-akan macam wahyu. Orang tak boleh petikai. Padahal kita manusia. Sebab itulah kita kena lagi teliti. Bila baca hadis-hadis kan, macam akhir zaman, kezaliman pemerintah dan sebagainya, kita kena hati-hati. Sebab itu tak boleh ta'yin. Jangan ta'yin. Abu Hurairah radhiyallahu an, hadis yang dia sembunyikan, dia tak sampaikan tu sebab dia takut nanti dia kena bunuh dan sebagainya oleh pemerintah yang zalim. Sebab ada nama-nama ta'yin, nama-nama pemerintah tu, nama pemerintah yang sufaha, yang jahil, yang zalim dan sebagainya tu ada. Jadi dia tak cerita. Pasal itu kita kata mudarah, untuk menjaga keselamatan. Sahabat, ini fiqh sahabat. Hadis dalam hadis Abu Hurairah tu riwayat Imam Muslim. Sahih Bukhari, Sahih Bukhari. Abu Hurairah kata, hafiztu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wi'ain. Aku menghafal daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dua bekas. Dua bekas maknanya dua jenis ilmu. Kata para ulama, wi'ain maknanya nau'aini minal ilmi, dua jenis ilmu. Satu ilmu yang perlu disampaikan, satu lagi adalah ilmu yang tak perlu disampaikan kepada semua orang. Itu kata para ulama. Lepas tu Abu Hurairah kata, fa amma ahaduhuma fabathastuhu. Adapun salah satu daripada ilmu tu aku sampaikan. Maknanya hadis-hadis yang mengarahkan kepada amalan soleh, mengarahkan kepada amalan ibadat. Jadi aku tata cara hidup, akhlak, pengamalan Nabi SAW. Jadi aku sampaikan, fabathastuhu. Wa ammal akhar, adapun satu lagi jenis ilmu, satu bekas lagi, falau bathastuhu uti'a hadzal bul'um. Ada satu lagi jenis ilmu, kalau aku sampaikan maka akan dipotonglah kerongkongan aku. Kerongkong maknanya bul'um, leher aku. Kata para ulama, quti'a ahlul jawr ra'sahu idza sami'u 'aibahu li fi'lihim wa tadlilihi li sa'ihim. Maknanya kalau orang-orang yang zalim, pemerintah-pemerintah yang zalim itu mendengar riwayat Abu Hurairah yang kedua itu, sudah tentu Abu Hurairah akan dibunuh. Sebab apa? Sebab fitnah. Jadi samalah juga kita hari ini mengaji. Kita bukalah kitab apa sekalipun, terutamanya orang yang mengajar Al-Quran dan Sunnah, dia akan sampai pada waktunya, dia akan cerita tentang kezaliman pemerintah, akan cerita tentang riwayat-riwayat tentang ancaman kepada pemerintah yang zalim, ancaman kepada rakyat yang yang tidak mentaati pemerintah mereka, atau pemerintah yang mengkhianati dan menipu rakyat mereka sebaliknya. Jadi dia kena cerdik, dia kena jadi macam Abu Hurairah, tak semua benda dia kena cerita. Nak cerita orang tu, mau cerita konspirasi, kononnya kalau lantik Perdana Menteri ini, lantik dia ni, dia adalah
ejen ini sekian-sekian, dia adalah Wahabi. Ada orang share kan, apalah. Tak tahu orang akan panggil dia profesor kan. Tapi bila kita dengar macam tu, kita tak ada hormat. Kita kesian lah. Itu bertentangan dengan sunnah. Bila kita duk cerita tentang konspirasi ni, duk cerita tentang fulan, alan, dia ni ejen Amerika, dia ni ejen Israel, dia ni gini, itu sebenarnya tak cerdik. Walaupun kita tahu benda tu sama ada asas ke, betul ke, salah ke, tak betul ke, tetapi bukan sesuatu yang termasuk sunnah. Sunnahnya para sahabat, mereka tak ceritakan tentang benda-benda yang boleh mengelirukan orang. Kalau mereka ada pengetahuan yang khusus, mereka akan sembunyikan kerana akan melibatkan kerosakan, mudarat. Yang pertama akan memudaratkan diri mereka. Sebab itu Allah Ta'ala larang kita memudaratkan diri kita sendiri. Wala taqtulu anfusakum. Jangan kamu bunuh diri kamu. Jangan kamu mencampakkan diri kamu ke lembah kebinasaan. Nabi SAW kata la darara wala dirar. Abu Hurairah faham, sebab itu dia tak bagi tahu. Benda-benda konspirasi pemimpin ni, apa benda pun tak payah kita sebarkan. Kalau kita ada maklumat, kita pegang maklumat tu, kita cerita ke orang yang rapat-rapat kita, orang yang okey, cukup. Kalau disebarkan, kita yang akan kena. Kalau benda tu salah, kalau benda tu betul, tak ada isu. Kalau benda tu salah, fitnah, isu lain pula naik mahkamah. Kan? Tak cerdik. Sebab itu kita kata, jangan kita mudah terpedaya dengan orang yang suka sebarkan tentang qil wa qal. Hanya teori konspirasi. Ini qil wa qal. Dia kata ada maklumat ni, ada link ni, kata ni gini. Kita tak lebih. Agama kita tak memerintahkan kita untuk sibukkan diri dengan benda. Dalam konteks kita sekarang ni, itu kita kata, bila kita tak ikut sunnah tu, bila orang yang alim tak ikut sunnah, macam Abu Hurairah buat, sunnah sahabat, manhaj sahabat, ini masalah. Tapi macam mana pasal dia tu memang pemerintah yang memang jahat gini. Kalau kita tak sebar, kita menyembunyikan ilmu. Tidak, dia tak termasuk dalam kategori menyembunyikan ilmu tiga itu. Menceritakan kezaliman seseorang, pemerintah, perincian kezalimannya itu dalam agama kita, dalam manhaj ahli sunnati wal jamaah, dia bukan termasuk dalam perkara yang perlu kita sebarkan. Tapi kalau kita ikut demokrasi, memang demokrasi tak kira lah apa, habislah semua kita nak cerita. Sampai dosa orang tu dalam rumah dia pun kita nak cerita, habis disebarkan. Aib peribadi orang pun kita sebarkan. Pasal apa? Pasal itu demokrasi punya cara. Demokrasi yang tak terpimpin. Pasal ada pembangkang ni kerja dia membangkang saja, dan dia tak ada limit. Dia hanya nak menjatuhkan lawan dia. Jadi dia buatlah fitnah ke, dia buat tuduhan ke, apa ke, kita pun ambil saja. Tak perlu. Itu bukan sunnah. Ini kita kena tegaskan ni. Orang hak mengaji sunnah ni, jangan kita sibuk dengan qil wa qal. Nabi SAW larang. Orang ni kata, orang tu kata. Tak perlu. Kita kembalikan manusia kepada perkara yang jelas. Perkara yang muhkamat. Muhkamat apa? Muhkamatnya kita wajib taat kepada pemerintah. Sama ada kita suka atau tak, kita wajib taat kepada pemerintah pada perkara ma'ruf. Tidak ada ketaatan pada perkara maksiat. La ta'ata fi makhluqin fi maksiatil khaliq. As-sam'u wa ta'ah. Innama ta'atu fil ma'ruf. Perkara yang jelas. Adakah Nabi SAW suruh kita ni mencari-cari aib pemerintah, mencari-cari aib pemimpin? Tidak. Bawa satu riwayat yang Nabi SAW suruh kita cari-cari. Tidak.
Kecuali orang yang dah rosak dengan pemikiran ideologi demokrasi, ideologi kita kata rosak, kita kata anarki dan sebagainya, tidak ada agama dan sebagainya, tidak ada. Itu yang mereka buat tu. Jatuhkan orang ni, jatuhkan orang tu. Tapi orang tu orang agama buat. Walaupun orang tu orang agama, tak semestinya perbuatan dia bertepatan dengan agama. Pegang dengan hadis Abu Hurairah tu. Sebab tu kalau katakan kita yakin benda tu betul sekalipun, ada manfaat ke kita sebab? Tak ada manfaat. Balik hadis pada Abu Hurairah tu. Dua perkara yang dia hafal. Satu dia sebarkan, satu dia tak sebarkan. Masuklah perkara yang tak sebarkan tu, kezaliman pemerintah, kesalahan pemerintah, tak perlu sebarkan. Kalau kita faham betul-betul hadis tu. Baik. Itu cerita bab pemerintah ni kan. Sebab itu kita balik pada asal kan. Balik pada asal, kita doakan kebaikan pemerintah. Kita doakan kebaikan pemerintah. Kita doakan pemerintah itu diberikan bitanatus salihah. Penasihat-penasihat yang baik. Dijauhkan daripada bitanatus su', dijauhkan daripada penasihat-penasihat yang jahat. Kita doakan. Dan kita buat tanggungjawab kita sebagai seorang Muslim. Dan kita jangan terpedaya dengan propaganda politik. Orang-orang politik ni memanglah itu kerja mereka. Sebab tu kita bila kita jadi ahli sunnah ni, kita tenang. Kita tak ribut-ribut. Kan? Kita tenang. Ahli sunnah adalah orang yang a'lamun nas bil haq wa arhamun nas bil khalq. Sebagaimana kata Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah. Orang yang paling mengetahui tentang kebenaran dan orang yang paling merahmati sesama makhluk. Kita rahmat dekat pemimpin kita lah, kita tak sebarkan keaiban dia, kejahatan dia dan sebagainya. Kita doakan kebaikan. Kita doakan. Kalau kita ada takwa hati, maka syarak dah ada cara untuk kita tegur dan sebagainya. Bukan kita buat persepsi. Teguran itu hendaklah teguran yang membina. Kalau kita nak buat surat terbuka sekalipun dengan kata-kata yang baik, tak ada masalah. Tetapi yang sebaiknya adalah kita pergi bertemu berhadapan, bertentang mata dan nasihat dia. Tarik tangan dia, itu yang sebaiknya. Itu yang sunnah, yang tepat. Bukan kita cerita dekat media sosial, kita londehkan dia punya aib, kita buka aib dia dan sebagainya. Bukan, itu bukan. Pasal kita dah terbiasa dengan cara orang politik yang kotor, melondehkan orang, menjatuhkan orang. Jadi susah kita nak bersihkan. Melainkan kita kembali kepada agama. Baik. Fahadha maqsudus salah 'ala al-mayyit wa huwa ad-du'a lahu wal istighfar wasyafa'atu fi. Maka inilah maksud solat kepada si mati. Iaitulah apa maksud solat jenazah tu? Solat kepada jenazah. Solat apa? Apa lagi jenazah perlukan pada kita? Adakah kita perlu ganti solat? Makna kata solat itu perlu buat untuk dia? Bukan. Maknanya kita mendoakan dia. Istighfar, memohon keampunan untuk si mati tadi. Dan memberi syafaat kepadanya. Syafaat itu doa lah. Kita mohon kepada Allah untuk mempermudahkan urusan dia di dalam kubur. Untuk disoal jawab di dalam kubur. Diberikan tathbit, ketetapan. Baik. Wa ma'lumun annahu fi qabrihi ashaddu hajat minhu ala na'shihi fa innahu hina idin mu'arradu lisu'ali wa ghairihi. Dan sudah termaklumi bahawasanya seorang si mati itu yang berada di kuburnya itu lebih berhajatkan doa kita berbanding daripada hajat untuk menutup kubur dia tu dengan tanah untuk kambuskan tanah. Dia lebih berhajatkan doa kita. Sebab apa? Hina idzin, ketika itu mu'arradun lis-su'ali wa ghairihi. Si mati itu ketika dimasukkan ke dalam liang lahat, ketika ditanam itu
dan setelah ditanam, ketika itulah dia akan disoal, dan apa sahaja bentuk nikmat ataupun ujian yang termasuk dalam makna fitnah kubur akan berlaku ketika itu, bila dia dah masuk dalam kubur. Jadi dia sangat-sangat berhajatkan doa kita. وقد كان صلى الله عليه وسلم يقف على القبر بعد الدفن فيقول سلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Dan adalah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berdiri di atas kubur selepas apa? Selesai ditanam ba'da dafni, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, berdiri di sisi kubur lah, maksud alal qabr itu di sisi kubur, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah ditanam mayat itu, maka Nabi bersabda, salu lahu at-tathbit, mintalah kamu kepada Allah untuknya si mati itu. At-tathbit maknanya ditetapkan pendirian, ditetapkan kakinya, ditetapkan pegangannya. Fa innahul an yus'al, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana dia sekarang ini selepas ditanam itu sedang disoal. Fa'ulima annahu ahwaj ila du'a lahu ba'da dafni, maka diketahui di sini si mati itu lebih berhajatkan kepada doa setelah dia ditanam. Fa idza kunna ala janazatihi nad'u lahu, bila kita berada di sisi jenazahnya maka kita berdoa untuknya. La nad'u bihi, bukan kita doa minta dekat dia atau doa kita jadikan dia perantara pula dia sebagai permohonan kita pula. Wa nashfa'u lahu, kita minta syafaat kepada Allah, pertolongan, kita doa untuk dia. La nastashfi'u bihi, bukan kita minta syafaat daripada dia. Fa ba'da dafni aula wa ahra, maka lepas ditanam tu lebihlah utama dan lebih-lebih lagi lah digalakkan dan diutamakan untuk kita mendoakan salamah, al-afiyah, al-maghfirah, keampunan, kesejahteraan, tathbit, ketetapan. Baik, kita dah habis waktu, maknanya kita berhenti dekat sini dulu. Kelas akan datang kita akan masuk apa yang Imam Ibn Qayyim akan cerita tentang itu asal yang kita sebut tadi, tetapi ahlul bid'ah wasyirk, orang-orang ahlul bid'ah dengan ahli syirik ni mereka tukar. Doa itu mereka tukar konsepnya, solat pun mereka tukar konsepnya, ibadat itu sendiri mereka tukar konsepnya ketika dikubur, dan kita akan bincangkan pada kelas akan datang. Naktafi bihadzal qadar, aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.